Testing. Testing, testing. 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 Okay, so kita InsyaAllah kita sambung balik. Semalam kita telah bincangkan ayat blok okay, kita sambung kembali insyaAllah. Semalam kita telah bincang blok ayat 22 hingga 24 kan? Boleh refer kepada notes yang dihantar ni kan. Ayat blok 22 hingga 24 ni Allah Subhanahu Wa Taala melontarkan hujah-hujah yang penting, menjelaskan kenapa kan gagalnya orang yang gagal ni, orang musyrik kan, yang menjadi subjek penting perbicaraan dalam surah ni. Pemuka-pemuka Quraisy yang menolak atau mendustakan tentang adanya hari pembalasan, dan juga mereka juga main-mainkan kan ancaman Rasul sallallahu alaihi wasallam terhadap mereka yang mendustakan akan datangnya hari pembalasan ni kan. So ada dua perkara kita katakan. Pertama, pendustaan terhadap hari pembalasan ni. Yang kedua adalah ancaman kepada mereka yang mendustakan hari pembalasan ni kan. So ancaman ni ada dalam dua bentuk kan, yang dibawa oleh Rasul. Ancaman ni ada dua bentuk. Satu, ancaman yang dalam bentuk azab yang akan datang di dunia kan? Yang kedua, azab di akhirat kan? Yang pasti akan datang kan? Jadi surah-surah yang selepas ni seterusnya akan mendetailkan lagi tentang hujah dan juga bentuk azab hari pembalasan, di hari pembalasan yang akan datang ni, yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kan. Dan juga bentuk ancaman dan juga azab di dunia yang dijanjikan juga, dan juga akan yang telah pun menimpa mereka-mereka yang kumpulan manusia-manusia terdahulu yang juga mendustakan hari pembalasan ni kan. Begitu juga di dalam surah yang selepas ni akan juga dijelaskan apakah yang dapat menyelamatkan manusia kan daripada ancaman ini kan. Itu yang kita akan baca lagi seterusnya kan. So semalam kita telah bincang ayat 22 hingga 24, blok ayat 22 hingga 24 ni, yang di mana Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan kenapakah mereka-mereka yang orang kafir, orang yang ingkar kepada ancaman dan juga janji hari pembalasan ni, orang yang ingkar ni, kenapakah mereka gagal untuk mendapat kebaikan daripada peringatan Rasul SAW ni kan? Kerana kegagalan dalam menggunakan panca indera mereka kan. Panca indera manusia ni, dia ada, yang penting adalah pendengaran, penglihatan dan hati kan. Ini yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam banyak ayat-ayat yang lain juga kan. Sekarang semalam kita baca Allah kata qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah. Afidah ni fuad kan. Fuad ni hati kan, jantung manusia ni kan. Wal absara wal afidah qalilan ma tashkurun. Katakanlah dialah yang menciptakan kamu dan menjadikan pendengaran, penglihatan dan hati nurani bagi kamu. Tapi sedikit sekali yang
dapat menggunakan, dan Allah kata qalilan ma tashkurun, sedikit yang dapat bersyukur, itu dalam arti kata menggunakan pendengaran, penglihatan dan hati nurani dia ni untuk membuat pemerhatian dan penelitian yang berkesan, kan, seperti mana yang diperintahkan Allah Subhanahu Wa Taala di awal surah ni, kan. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan, kan, kenapa kegagalan fungsi ini berlaku, kan. Okey, dalam insya-Allah kita sambung begini, blok ayat 25 hingga 27 dan yang terakhir 28 hingga 30, kan. Surah Al-Mulk ni ada 30 ayat, kan. Allah Subhanahu Wa Taala sebut menyebut, kan, wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Ini adalah jawapan, dan blok ni menjelaskan jawapan orang-orang kafir daripada pertanyaan-pertanyaan yang dilontarkan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai penghujahan Allah kepada mereka, kan. Dan bagaimana apa jawapan Allah kembali di atas jawapan yang dilontarkan oleh orang kafir ni, kan. Jadi mereka, kan, mereka kata wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin, bila akan datangnya ancaman ni kalau kamu orang yang benar, kan. Kamu ni adalah rasul lah, kan. Orang-orang musyrik ni, terutama pemuka-pemuka Quraisy ni, mereka mempersoalkan, kan, mana dia ancaman yang dikatakan akan datang ni, kan. Macam-macam dah sebut, kan. Sebut amintum man fis sama'i an yakhsifa bikumul ard, adakah kamu merasa aman bahawa dia yang di langit ni, Allah SWT akan yakhsifa bikumul ard, menggoncang bumi ni, kan, sehingga kamu semua akan tertanam dalam bumi ni, kan. Fa idza hiya tamur, kan. Semua ancaman-ancaman ataupun amintum man fis sama'i an yursila alaikum hasiba fasata'lamuna kaifa nadhir. Adakah kamu merasa aman, kan, yang kita baca dalam ayat sebelum ni, kan, amintum man fis sama'i an yursila alaikum hasiba, kamu merasa aman daripada dia yang di langit ni, Allah Subhanahu Wa Taala boleh menghantar yursila alaikum hasiba, angin yang dalam tu ada berbatu-batu yang akan menghancurkan kamu, kan. Jadi mereka tanya wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin, yang mereka berkata wa yaqulun mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin, bilakah akan datangnya ancaman ataupun kehancuran yang kamu dok ancam ni, kan, kalau kamu orang yang benar, kan. Allah Subhanahu Wa Taala ajar kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk menjawab sanggahan mereka ni ataupun ejekan mereka ni, kan. Qul innamal ilmu indallah wa innama ana nadhirum mubin, katakanlah, kan, katakanlah Rasul, wahai Muhammad, sesungguhnya ilmu tentang hari kiamat itu, kan, innamal ilm indallah, berada di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, kan, hanya diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Wa innama ana nadhirum mubin, dan aku hanyalah seorang pemberi peringatan yang menjelaskan, kan. Ini juga sikap yang diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita, kan. Sesiapa yang mengingatkan manusia tentang hari pembalasan ni, kan, kadang-kadang bila datang bala daripada Allah SWT, dulu tsunami dan sebagainya, kan, orang bincang tentang ni, kan. Ada yang mengingatkan supaya manusia kembali kepada Allah SWT, bertaubat dan sebagainya, kan. Ada yang memperlekehkan benda ni, kan. Sebenarnya kita nak kena faham, kan, dia ada dua aspek daripada bala Allah SWT ni. Satu, kita yang pertama daripada itu, orang-orang yang memahami, kan, ancaman daripada Allah Subhanahu Wa Taala ni, memahami bahawa bala ni dia tidak datang kecuali, kan, ingatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya manusia
bertindak, kan? Tindakan yang pertama adalah supaya manusia melihat balik pada diri dia, kan? Sebab itu Allah suruh menggunakan, kan, absaruhum, sam'uhum wa absaruhum, kan? Pendengaran dan penglihatan mereka, supaya melihat dan memikirkan apakah perkara yang perlu mereka baiki, kan, diri mereka ni, kan. Pertama, suruhan dia nanti kita akan baca dalam surah yang seterusnya nanti, supaya manusia ni memohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kan. Tastaghfiru rabbakum, daripada Tuhan, meminta keampunan daripada Tuhan mereka, kan. Pastilah Allah Subhanahu Wa Taala akan balas dengan pembalasan yang baik, kan. Jadi inilah yang diajar oleh Rasul Allah kepada Rasulnya, bahawa, kan, innama ana nadhirum mubin. Tugas kita adalah hanya untuk memberi peringatan saja. Kalau kamu nak mempersoalkan, mempermainkan atau memperlekehkan ancaman Allah SWT ni, itu adalah antara kamu dengan Allah SWT, kan. Aku menyelamatkan diri aku daripada termasuk dalam golongan orang yang akan diazab oleh Allah SWT di akhirat nanti. Itu adalah apa yang disebut, kan, dalam surah-surah yang kita akan baca ni juga, dalam surah ni juga, kan. Jadi Rasul disuruh menjelaskan, wa innama ana nadhirum mubin. Kalau tak percaya, terpulanglah kepada kamu, kan. Falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhul ladzina kafaru wa qila hadzal ladzi kuntum bihi tad'un. Ayat 27, kan. Maka ketika mana mereka melihat azab hari kiamat yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ni sudah hampir, wajah orang-orang kafir itu menjadi muram, kan. Si'at wujuhul ladzina kafaru, kan. Jadi Allah kata sebenarnya mereka yang mempersoalkan ni, kan, jawapan untuk mereka hanyalah, aku tak tahu bila akan datang hari pembalasan yang diancam, kan, ataupun sama ada di dunia ataupun di akhirat ni, kan. Aku tidak tahu, kan, kerana pengetahuannya hanya ada di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi yang pasti adalah apabila telah datang azab ni, kan, falamma ra'awhu zulfatan, kan. Zulfah ni hampir, kan. Bila telah hampir, si'at wujuhul ladzina kafaru, kan. Jadi bila mereka telah melihatnya, falamma ra'awhu ni, azab ni dia boleh jadi dua, kan. Azab sama ada azab yang dunia tadi ataupun azab di akhirat, kan. Kalau tak datang di dunia masa kehidupan mereka, pasti mereka akan melihatnya di akhirat nanti. Itu adalah poin yang dibawa oleh Rasul sebab ancaman mereka ni, kan. Jadi akhirnya azab yang mereka tanyakan tu akan benar-benar datang. Dan ini akan mengejutkan orang-orang yang mendustakan ataupun tak percaya kepada hari pembalasan, kan. Menyebabkan seluruh diri mereka amat takut sehingga wajah-wajah mereka menjadi muram, kan. Jadi akan dikatakan kepada mereka, kan, wa qila hadzal ladzi kuntum bihi tad'un. Inilah azab yang dulunya kamu minta sangat, kan. Jadi apa yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala ni amat tegas dan direct, kan. Inilah yang kamu minta dulu, sekarang kamu akan nampak, kan. Nanti kita akan baca dalam surah-surah yang seterusnya. Sebenarnya perkara ini bukanlah perkara yang lama, kan, di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab bila manusia, kalau dia tidak jumpa semasa dia hidup di dunia ni, yang pasti, kan, azab dan juga ancaman hari akhirat ni akan berlaku sejurus selepas seseorang tu mati, kan. Balasan dia akan dapat sejurus selepas dia mati, sama ada, kan, balasan kebaikan ataupun balasan jahat, kan, balasan buruk, dua-dua dia akan dapat sejurus selepas dia mati, kan. Tidak ada tangguh lagi, kan. Sebab selepas dia mati, masa ni dah tak ada dah, tak berhenti, kan. So tidak ada lagi masa 1000 tahun ke 2000 tahun ke, tidak berjalan lagi, kan. Manusia akan terus mendapat apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ni, kan.
uh, kalau dia dapat azab, diseksa, dihukum oleh Allah SWT di atas muka bumi pun, di akhirat dia tetap akan juga mendapat azab yang dijanjikan di akhirat nanti kan. Kalau ditangguhkan kepada dia di bumi ni, di akhirat sejurus selepas dia meninggalkan bumi ni, dia pasti akan dapat menjumpai apa yang disebut oleh Allah SWT ni kan. Falamma ra'auhu zulfatan kan, bila mereka telah melihat azab yang zulfah, yang dekat ni, yang hampir ni kan, sayyi'at wujuhul ladina kafaru, akan menjadi buruklah kan wajah orang kafir ni kan. Wa qila hadzal ladzi kuntum bihi tad'un kan, jadi akan diingatkan kepada mereka, inilah yang dulu kamu minta-minta sangat, sekarang kamu akan dapat dia. Kita blok yang terakhir ni, ayat 28 hingga 30 kan? Hujahan Allah SWT bahawa kan, sebab mereka mempersoalkan kan. Salah satu daripada perkara yang mereka persoalkan juga adalah, kalaulah kami ni semasa di dunia ni, para pemuka Quraisy ni kan, pemimpin Quraisy yang kaya, ada banyak anak-anak, ada kuasa, ada pengaruh, pengikut-pengikut, kami dapat di dunia ni kehidupan yang lebih baik daripada kamu kan, Rasulullah Muhammad SAW dan juga para mukminin kan yang mengikuti Rasulullah ni. Jadi apakah jaminan bahawa kan, kamu lebih baik daripada kami di akhirat nanti, kami akan mendapat azab Allah pula, sedangkan di dunia ni kami dapat kebaikan-kebaikan ni kan. Jadi Allah SWT sebut kepada Rasulullah SAW, katakanlah, qul, wahai Muhammad, kepada mereka, qul ara'aitum in ahlakani Allah wa man ma'iya aw rahimana. Ara'aitum, tidakkah kamu tengok kan, ataupun tidakkah kamu tahu, seandainya Allah SWT mematikan aku, membinasakan aku, ahlakani, ahlak itu binasa kan, ahlakani Allah SWT membinasakan aku, wa man ma'iya, dan juga mereka yang bersama-sama dengan aku, aw rahimana, ataupun Allah SWT bagi rahmat kepada kami, kasihan belas kepada kami, faman yujirul kafirina min azabin alim, maka siapakah yang dapat melindungi orang-orang yang kafir daripada azab yang pedih. Maknanya kan, bila diancam dengan azab yang akan datang ni, mereka mempersoalkan kan, supaya pengikut-pengikut mereka ni tak terpengaruh dengan hujah-hujah Nabi SAW kan, yang dilontarkan sebelum ni. Kita baca Allah SWT sebut kan, nanti bila tengok hari kiamat ni, pasti muka wajah orang kafir ni akan menjadi suram kan. Jadi mereka kata, apa jaminan yang akan jadi macam ni kan. Jadi Rasul SAW, Allah SWT suruh Rasul jawab kan, kata, tahukah kamu kalau Allah mematikan aku, sama ada Allah nak bagi rahmat ataupun Allah nak menghancurkan kami kan, mematikan aku, adakah jaminan, apakah jaminan kamu kan akan dapat terlindung daripada azab yang pedih yang dijanjikan kepada orang kafir ni. Itu adalah poin yang penting yang supaya kamu kena fikirkan benda ni, bukan memikirkan kami akan jadi apa kan. Yang penting dia, adakah kamu akan selamat daripada ancaman azab yang Allah SWT sendiri janjikan ni kan. Janji Allah ni pasti akan berlaku. Adakah kamu akan selamat daripada tu kan. Jadi ini adalah ancaman yang Allah SWT suruh Rasulullah SAW sampaikan kepada mereka kan. Sedang mereka menanti masanya kehancuran Muhammad, Rasulullah SAW ni kan. Mereka tunggu, nanti kamu akan kan, Muhammad ni akan mati macam tu saja kan, tak ada pun apa yang diancam ni tak jadi pun pada kami kan.
mereka ni akan dihancurkan oleh Allah SWT, pergi macam tu saja kan. Jadi Allah SWT suruh Rasulullah jawab kepada mereka, kalau Allah nak matikan kami ataupun mereka yang bersama dengan aku, kamu sendiri, adakah kamu akan dapat selamat daripada azab yang pedih ni? Itu poin ni kan. Qul huwar rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin. Katakanlah, kan kita ingat kan Allah SWT gunakan Ar-Rahman di dalam ada dua sisi yang penting, sifat yang digunakan oleh surah Al-Mulk ni. Satu Ar-Rahman ataupun Al-Ghafur, yang mengampunkan dan juga Maha Penyayang ni. Satu lagi Al-Aziz, yang perkasa, yang boleh menyeksa manusia, menghancurkan alam ni dan sebagainya kan. Qul huwar rahman, katakanlah dialah yang Maha Pengasih, Ar-Rahman ni. Amanna bihi, kami beriman kepadanya. Wa alaihi tawakkalna, dan kepadanya jugalah kami telah bertawakal. Fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin, maka nanti kamu akan tahu siapa yang berada dalam kesesatan yang nyata ni sebenarnya kan. Jadi yang mereka cuba palingkan kan, perhatian terhadap ancaman terhadap mereka ni, terutama kepada pengikut-pengikut mereka kan, orang-orang Quraisy, kaum daripada ni kan, supaya tak terpengaruh dengan Muhammad ni kan. Mereka cuba palingkan perhatian itu kepada Rasulullah dan juga para sahabat ni kan. Jadi Allah SWT suruh katakan, Allah lah, dialah yang Maha Pengasih, Ar-Rahman. Amanna bihi, kami beriman kepada dia. Wa alaihi tawakkalna, dan kepada dia kami bertawakal bahawa Allah pasti tidak akan mensia-siakan amalan baik yang manusia lakukan. Pengorbanan dia di atas dunia ni kan, kalau dia susah kan, walaupun kamu dapat kebaikan semua, nampak gembira, tenang, dapat harta, dapat pengaruh dan sebagainya, tapi kan, Allah pasti tidak akan mensia-siakan siapa yang berbuat kebaikan ni kan. Sebab itu Allah, dia kata wa alaihi tawakkalna, kepada dia lah kami bertawakal. Fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin, nanti pasti akan jelas siapa yang sebenarnya berada dalam kesesatan ni kan. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghaura, katakanlah kan, Muhammad kepada mereka, in asbaha ma'ukum ghaura, terangkan kepada aku jika sumber air kamu menjadi kering kan. Faman ya'tikum bima'in ma'in, maka siapa yang akan memberi kamu air yang mengalir. Air ma'in ma'in ni sebenarnya adalah, terjemahan dia adalah air yang suci, air yang tak tercemar kan. Jadi siapakah yang dapat kan? Allah kata, sebab Allah ni Ar-Rahman tadi kan, dia kata kan, mereka kata mereka dapat semua kebaikan, apa harta pangkat di dunia ni. Allah suruh Rasulullah SAW lontarkan satu persoalan yang amat mudah untuk mereka fikirkan. Yang kamu dapat semua ni, harta, kekayaan, pangkat, kuasa di dunia ni kan, tidak ada makna apa-apa kalau Allah SWT nak hentikan kan rahmat dia kepada kamu. Cukup dengan Allah SWT menghentikan air kan, sumber air yang bersih yang boleh kamu gunakan untuk kegunaan kamu kan. Jadi siapakah yang akan bagi kamu air yang bersih kalau Allah hentikan ni kan, untuk kan mengazab manusia dan menghukum manusia dengan hanya menghentikan keperluan besar manusia ni kan, air ni kan. Walaupun kamu dapat semua yang kamu ada ni, Allah boleh hentikan air saja kan, air saja sebagai keperluan penting manusia ni kan. Jadi ini persoalan yang besar yang menjadi kesimpulan penutup kepada surah Al-Mulk ni kan. Sebenarnya kan, surah-surah dalam grup yang ketujuh ni dia bersambung-sambung kan. Cerita ni tak habis kat sini, dia akan dibawa kepada surah kembar kepada surah Al-Mulk ni, surah Al-Qalam yang akan datang selepas ni kan. So insyaAllah jangan ke mana-mana, kita akan sambung lagi perbincangan surah Al-Qalam selepas ni kan. Sambungan daripada persoalan terakhir ni. Sebab tu surah Al-Mulk ni ditutup dengan soalan yang
tidak dijawab kat sini kan, sebab jawapan dia akan disambung lagi dalam surah yang selepas ni kan. Dan insyaAllah kita tinggal ini dulu untuk dengan tasbih kafar suratul Asr.